Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Kerajaan Sarawak di bawah gabungan parti Sarawak GPS terus fokus dalam menaik taraf mutu pengangkutan awam di Sarawak. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Zohri Tunabang Haji Openg berkata sistem transit aliran autonomi ART kemungkinan besar dibangunkan di Bandaraya Kuching. Menurut beliau antara agenda pembangunan Bandaraya Kuching menjelang 2030 ialah melaksanakan sistem pengangkutan awam yang lebih efisien. Dan ketika ini, pengangkutan ART di bandaraya ini masih lagi di peringkat kajian. ART berfungsi seperti kereta dan mempunyai sehingga 5 gerabak dan setiap gerabak mampu membawa 85 orang pada satu perjalanan. ART is uh, autonomous uh, rapid uh, transit. So what happened was uh, this transit nya si make rail nya make taya. HD is a hybrid between tram dengan uh, orang kata rapid bus tapi nya bukan macam bukan bus nya tu train. The only difference is nya si make track nya ke taya and then ada uh, device device yang macam mark on the road to yeah, so it runs through that marking lah. But the cost is uh, only one third of the normal LRT. Murah lah. Gis tadi lah, gis tadi. Most likely, most likely. Beliau berkata demikian selepas merasmikan majlis memperingati Hari Bandaraya Kucing ke-31 di Dewan Komplek Islam Sarawak di Kuching semalam. Tambahnya lagi ART merupakan hibrid antara kereta dengan bas rapid dan kos pembangunan lebih murah daripada sistem transit aliran ringan LRT. Menurutnya ART tidak memerlukan landasan kerana ia menggunakan tayar untuk bergerak dan pergerakannya dikawal oleh peranti. Jabatan Bekalan Air Luar Bandar Jilbab diminta menambah kapasiti bekalan air untuk keperluan penduduk di kawasan Lundu sebagai persiapan menghadapi musim kemarau yang dijangka berterusan sehingga September depan. Pegawai daerah Lundu, Gustian Durani berkata, JBAP akan menggunakan 5 unit smart water treatment jika diperlukan dan akan membekalkan tangki simpanan air bersih untuk komuniti di tempat kawasan-kawasan kampung. Katanya ini bagi memastikan bekalan air bersih yang dihantar mengandungi sukatan klorin yang telah ditetapkan. Beliau berkata, kuantiti air di loji rawatan air Lundu sebanyak 2 juta liter air sehari dan 3 juta liter air sehari di stesen pam Penggalak Batang Kayan hanya akan siap pada penghujung Oktober 2019. Tambahnya jabatan kebajikan masyarakat JKM menyerakakan sebanyak 110 kampung di kawasan itu menerima bekalan air bersih dari Jelbab dan JKM bagi mengharapi kemarau dan JKM akan menambah bekalan air botol. Subungan itu beliau meminta sembilan agensi terlibat siap siaga jika berlaku kebakaran hutan semasa bencana kemarau. Batalion ke-11 Regimen Askar Melayu Diraja hari ini sekali lagi berjaya menahan sebuah lori bermuatan kayu gergaji dipercayai cuba diseludup keluar dari Malaysia. Bertindak hasil maklumat dari rondaan yang dilakukan, pasukan 11 RAMD mengatur gerak satu kumpulan serangan dan tangkap diketuai seorang pegawai bersama lapan anggota bagi melaksanakan permahatian terhadap aktiviti pembalakan haram di ladang pelaman Bintawa dan Kampung Stas bau bermula seawal jam 3 pagi. Setelah hampir 10 jam memerhatikan kegiatan haram tersebut, kumpulan bertindak menahan lori yang penuh dengan muatan penuh dengan kayu gergaji bersama enam orang warga Indonesia di lokasi terbabit pada jam 3.50 petang. Kesemua hasil rampasan kayu gergaji termasuk sebuah lori dianggarkan bernilai 115,800 dan membawa enam warga Indonesia yang terbabit ke Balai Polis Bau untuk laporan dan tindakan selanjutnya. Baiklah, sekian itu sahaja untuk waktu ini. Teruskan kesetiaan anda bersama kami. Saya Lukman Muhammad. Salam Ibu Pertiwiku.